Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai, Syah. Hai. Hai, Nuh. Hai, Rasha. Tu, Syah. Hai. Hai, Mak. Mak. Okey, hari ni kita nak masak apa, Syah? Hari ni, Nina masak sotong masak kung po. Apa tu kung po? Sebenarnya, aku tak tahu. Ha, cuma style dia lah, macam rendang ke kari. Tapi ini style kung po. Kung po tu bahasa Cantonese lah. Kalau bahasa Cina, kung pao. Kung po sedap sikit, dengar. Kung fu? Itu tak lain ni. Saya pakai sotong. Sotong? Dia apa lagi boleh buat dengan ni? Sebenarnya pakai... Paling sedap? Pakai seafood, sedap sikit. Seafood? Sotong seafood lah. Yalah, sotong udang dengan satu apa? Ayam, daging semua boleh lah? Tak sedap sangat. Tapi boleh lah. Ya. Ayam pun boleh tapi tak sedap sangat. Kalau pakai seafood, sedap sikit. Okey. Mari kita tengok apa yang kita perlukan. Okey. Kami perlukan sotong. Sotong ni. Nanti saya tunjuk macam mana cara nak potong sotong tu. Dia ada sikit bunga, pattern. Okey, sini saya sotong saya lebih kurang 320 gram. Okey, lepas tu bawang putih cincang halus lebih kurang 3 ulas, cili kering 3 hingga 4 batang dipotong dalam 3 atau 4. Ini halia potong panjang. Bawang merah besar potong dalam 4 potong besar. Bawang daun bawang potong. Ini untuk bagi masakan tu nampak cantik sikit, adalah color lain lah. Ini optional tapi kalau letak cantik sikit. Itu sos tiram. Sos tiram. Kicap pekat. Kicap masin. Perasa. Dengan tepung jagung. Ini untuk pekatkan masakan tu. Ambil satu sudu. Kacau dia. Nanti kalau masak-masak rasa pekat, boleh tambah air. Okey, sekarang saya nak tunjuk macam mana nak potong sotong. Sotong ni kalau korang kungfu, okey, boleh potong bunga dia lagi halus, lagi sedap dimakan masa kunyit. Panggil kunyit. Kunyah. Lagi halus you potong pattern tu, lagi sedap makan masa kunyah. Okey, sebab kung fu saya tak bagus, saya cuma kongsikan tips saja. Okey, kena potong sengek. Pisau tu kena sengek. Okey. Lepas tu buat satu cross. Cross tu dia panggil apa? Cross lah. Cross. Bagi corak dia cantik sikit.
Okay, nampak cross ni. Kalau korang kungfu, okay, boleh potong halus lagi. Cuma potong permukaan dia aja. Okay, sekarang sotong saya dah siap potong corak dia. Sekarang saya potong ci. Lepas tu bahagikan. Okey, sekarang sotong dah siap potong. Cara saya potong tu, saya masak air. Selepas air mendidih, letak sotong yang telah dipotong. Okay. Kacau sikit. Terus tutup api. Okay. Sekarang buang air ni. Buang air ni, air panas ni. Lepas tu, bagi air dia tapis sekejap. Okey, sekarang kita masak kongfu tu. Okey, panaskan kuali dulu. Masak. Sotong ni boleh letak lebih minyak sikit. Sekarang letak minyak. Panaskan minyak je. Okay, sekarang minyak dah panas. Letak bawang putih. Alir dengan cili kering. Kering sampai wangi. Sekarang kita letak sos tiram. Sos tiram 1 sudu. Sos tiram ni malu tak nak keluar. Sos tiram ni malu. Hello. Hai dah. Masak. Ya, masak ni. Masak kungfu dulu. Sudah be. Lepas tu letak sikit kicap pekat. Okay, lebih kurang 1 sudu kicap pekat. So bagi warna dia cantik sikit. Dengan 1 sudu juga kicap masin. Okay, kacau dia. Sekarang letak sotong yang dimasak.
tadi. Pastikan api kena besar masa masak sotong ini. Api besar. Lepas tu letak sotong. Masak lama sangat. Oke, sekarang kita boleh pekatkan sotong ni. Pastikan api besar ya. Letak daun bawang. Masak sekejap. Okay, sekarang cuba sikit rasa dia. Kalau rasa tawar, boleh letak sikit garam. Sikit perasa. Dengan sikit gula. Kacau rata. Okay, sudah siap.